Welcome to Accounting, Economy and Other Related Studies session. In this session, we'll be having 10 presenters and I will be presenting 10 separate topics. 2 presenters will be presenting topics on accounting team and 1 from information technology, and another 7 presenters will be presenting on the other related studies team. And now let me introduce you the first presenters with her topic. So right guys, without wasting our time, I would like to welcome Mr. Ahmad Faiz with the topic Politics Survey, kajian khusus terhadap pengaruh ulama Hadramaut Yaman di Malaysia. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma, rabbi zidna ilma, rabbi zidna ilma, rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Inna fatahna 'alaka fathan mubina. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, segala syukur dipanjatkan kepada Allah Ta'ala kerana memberi izin dan kesempatan kepada saya, Ahmad Faiz bin Umar Hatab, selaku pelajar PhD di ISDAF USM, untuk membentangkan kertas kerja saya pada hari ini yang bertajuk Politik Sufi, kajian khusus terhadap ulama Hadramaut Yaman di Malaysia. Mula-mula sekali, ialah berkaitan dengan pengenalan, iaitu ulama Hadramaut Yaman bertapak awalnya pada kerajaan Melayu tua pada abad ke-18 Masihi. Seawal itu ulama Hadramaut Yaman ini telah bertapak dalam kerajaan Melayu tua. Daripada situlah berkembangnya agama Islam, khususnya di tanah Nusantara kita. Pengaruh terhadap ulama Hadramaut Yaman ini berkembang sehingga hari ini meliputi pelbagai jenis peringkat, iaitu sama ada kepimpinan negara, kepimpinan masyarakat, sehingga kepada masyarakat awam. Segala jenis peringkat mereka telah masuk dan meletakkan pengaruh di situ. Jadi oleh itu, kita sekejap ini mempunyai beberapa persoalan, iaitu bagaimana pengaruh ulama Hadramaut Yaman ini boleh berkembang sehingga tahap ini. Apakah politik sufi yang digunakan oleh mereka? Berasaskan persoalan-persoalan ini, maka kita sekejap ini berhasrat meneliti bagaimana politik sufi yang digunakan oleh ulama Hadramaut Yaman dalam mempengaruhi masyarakat Melayu Islam di Malaysia. Seterusnya, sedikit pengenalan berkaitan ulama Hadramaut Yaman di Malaysia, iaitu Hadramaut Yaman ini sendiri merupakan Hadramaut merupakan salah sebuah daerah di negeri di Yaman yang merupakan salah sebuah pusat pengajian agama Islam yang amat terpenting di Yaman dan merupakan yang paling terkenal lah di situ, dan sekarang hampir kebanyakan orang tahu malah menghantar anak-anak mereka ke sana untuk menyambung pengajian Islam di sana. Ramai daripada ulama terkenal negara-negara Arab yang datang ke Malaysia juga merupakan lulusan daripada pusat pengajian sekitar Hadramaut Yaman ini. Sebagai contoh, kita dapat melihat bahawa kajian start pada 1936 mendapati bahawa Hadramaut telah memiliki ratusan masjid yang dibina sebagai salah sebuah pusat intelektual keilmuan, di samping sekolah didirikan dengan sistem kurikulum berlandaskan Islam dengan tenaga pendidik seramai 30 orang dan 300 orang pelajar. Hal ini telah membuktikan kepada kita bahawa budaya tradisi keilmuan Islam ini hidup dengan sangat baik di daerah tersebut. Seterusnya, orang Arab berketurunan Sayyid ini, iaitu kebanyakan ulama di Hadramaut Yaman, secara khususnya mereka dianggap sebagai keturunan Nabi Muhammad SAW dan mereka dipercayai memiliki ilmu pengetahuan yang mendalam tentang agama Islam serta terkenal dengan kewarakan, iaitu kezuhudan, kewarakan, kerendah hati mereka kepada orang lain. Golongan Sayyid ini dilihat memegang jawatan penting dalam agama, dan mereka merupakan ulama yang mempunyai pengaruh besar dalam masyarakat dalam memelihara undang-undang syariah dan ajaran Islam. Seterusnya, ulama Hadramaut Yaman terdapat 3 ciri yang dalam kajian saya ini telah saya dapat kumpulkan 3 ciri utama ulama Hadramaut Yaman ini. Pertama, mereka ni berketurunan Sayyid, iaitu keturunan Rasulullah, iaitu Sayyid Ma'lawi, iaitu individu yang berasal dari keturunan Rasulullah daripada sebelah
Sayyidina Hussein bin Ali karramallahu wajhah yang berperanan besar dalam menyebarkan agama Islam di Kepulauan Nusantara. Ini merupakan daripada kajian Warner dan W.H. Lee pada tahun 1931. Kedua, ulama agama Yaman ini dia berhijrah ke serata tempat di dunia, termasuklah Mesir, India, Afrika Timur dan Kepulauan Nusantara termasuk Malaysia. Kehadiran mereka dapat dikenal pasti dengan dapatan data yang lebih lengkap pada abad awal ke-18 Masihi. Ini mempunyai pada kajian Natalie Mubikeshe 1999. Ketiga, melalui kajian Muzaffar Muhammad 2007. Kejayaan mereka ni dilihat mempunyai pengaruh besar terhadap ekonomi, politik, sosial dan kepakaran mereka dalam ilmu agama sesebuah negara. Seterusnya, politik sufi. Tadi berkenaan dengan ulama Hadramut Yaman. Ini berkenaan dengan politik sufi. Politik sufi ni selalu difahami oleh masyarakat, iaitu ia akan bawa manusia kepada kemunduran, umat kepada kemunduran dan menghindari diri daripada terbabit dengan apa-apa jenis urusan keduniawan menurut kajian Abu Bakar Asli. Ulama sufi pula digambarkan sebagai satu kelompok yang kolot dan tidak mempunyai apa jenis strategi dan idea-idea baru dalam melaksanakan pelbagai jenis urusan. Sebenarnya hal ini berbeza dengan hakikat sebenar. Ini akan kita akan perincikan, iaitu menurut kajian Hamzah 2011, ulama sufi pada abad 17 dan 18 Masihi berusaha mengamalkan ajaran tasawuf dalam kehidupan masyarakat. Justru mereka terbabit dengan pelbagai jenis aktiviti sosial, ekonomi dan politik tempatan. Ini kajian yang menunjukkan tersebut. Kelompok ahli sufi ini berjaya menunjukkan diri mereka sebagai salah seorang tokoh yang banyak menyumbang dalam masyarakat. Mereka bukan sahaja golongan yang sentiasa cuba membersihkan hati, jiwa dengan zikir, malah mereka juga mengajak manusia lain, orang lain turut terlibat dalam segala jenis aspek, termasuklah pendidikan, sastra, sosial, ekonomi, politik, bahkan perjuangan menentang penjajah. Iaitu melalui kajian Balisha, Muhammad Nasir dan Uthman Talib. Seterusnya, kita akan lihat pada politik ulama sufi Hadramut Yaman di Malaysia. Politik sufi dapat dilihat kepada ulama Hadramut Yaman. So, terdapat 4 pendekatan politik sufi yang dapat kami rangkumkan daripada kajian ini. Pertama sekali, melalui politik, ulama Hadramut Yaman ini dilantik jawatan dalam pentadbiran dan hal ehwal agama negara. Kedua, sosial. Ulama Hadramut Yaman mempunyai hubungan perkahwinan dengan pembesar-pembesar istana, sesebuah istana. Mereka akan datang sini melalui jalan dakwah dan mereka akan kahwin dengan pembesar istana. Akhirnya mempunyai hubungan darah dengan pembesar istana. Itu melalui sosial. Ketiga, melalui ekonomi. Mereka mempunyai kekuatan infak, harta dan wakaf sehingga mempengaruhi pembangunan negara. Dengan mereka mewakafkan segala harta mereka untuk pembangunan masjid dan mewakafkan tanah-tanah mereka untuk membangunkan sebagai contoh madrasah, untuk mempengaruhi pembangunan negara. Dan akhir sekali, dari sudut jalan keagamaan, mereka mempunyai amalan khusus yang ditulis daripada kitab-kitab ulama mereka daripada Hadramut Yaman, sebagai contoh Ratib Haddad, Ratib Atas, dan pelbagai Wirdun Latif yang diamalkan oleh masyarakat awam, sehingga kan peringkat pentadbiran negara melakukan sesuatu upacara akan dilaksanakan melalui dengan pengamalan majlis Ratibul Haddad dan seumpamanya. Ini semua yang kami dapat lihat, itu pengaruh politik sufi ulama Hadramut Yaman ini di Malaysia amatlah nyata dapat kita lihat dari 4 sudut itu. Jadi secara keseluruhan saya dapat simpulkan di sini bahawa para ahli sufi, termasuklah ulama daripada Hadramut Yaman ini, sebenarnya mempunyai strategi yang hebat mereka sendiri untuk menyebarkan pengaruh mereka dalam pelbagai peringkat masyarakat. Hal inilah disebut politik sufi. Strategi yang mereka guna untuk mempengaruhi sebuah tempat. Ia dapat dilihat mereka mempengaruhi masyarakat Melayu Islam Malaysia melalui 4 pendekatan yang saya sebut tadi. Pertama, melalui politik, itu berjaya menjawat segala jawatan besar dalam konteks pentadbiran dan haiwan agama negara. Kedua, melalui sosial, iaitu melalui perkahwinan. Mereka berkahwin dengan golongan diraja dan juga masyarakat awam sebagai proses untuk sebarkan lagi pengaruh mereka, dakwah mereka, strategi mereka melalui pertambahan zuriat mereka di tanah Melayu. Hal ini kita nampak yang jelas di mana-mana saja di setiap negeri, di Pulau Pinang, di Johor, di merata tempat adanya golongan Sayyid asalnya daripada Hadramut Yaman ini. Yang ketiga, di sudut ekonomi, iaitu mereka infak harta benda, mereka infak melalui pembinaan sekolah-sekolah agama, sebagai contoh di Pulau Pinang, di Mahad Al-Masyhur Al-Islami di Balik Pulau.
dan sekolah al-masyhur. Dan macam banyak lagi yang kita dapat lihat, mereka wakaf tanah mereka untuk penggunaan agama dan negara. Dan keempat, melalui aktiviti keagamaan iaitu pengamalan amalan khusus melalui bacaan ratib mereka, kitab Ratibul Atas, Ratibul Haddad, Rudul Ratib di masjid-masjid di bawah Masjid Agama Islam Negeri sebagai satu adat kebiasaan. Seperti di Johor, setiap maghrib dibiasakan dibacakan Ratibul Atas, Ratibul Haddad dan sebagainya. Alhamdulillah, setakat itu pembincangan saya. Alhamdulillah, syukur, terima kasih. Thank you to Mr. Ahmad Faiz from ISDEF for his fruitful discussion just now. Okay, right. So I've got to inform to you all the presenters and the participants. If you have a question to ask, kindly drop your question in the chat box, or you can also email it to us at ijm@unisham.edu.ny. So now we would like to welcome the second presenter, which Ms. Nur Aida Atirah Sulaiman from ISDEF, with the topic of Reka Bentuk Penyelidikan Etnofalak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah, pada hari ini saya akan membentangkan satu kertas kerja yang bertajuk Reka Bentuk Penyelidikan Etnofalak. Kertas kerja ini ditulis bersama Profesor Madya Dr. Syahik Akram Hassan. Kertas kerja ini mengandungi 5 perkara utama. Yang pertama, pengenalan. Yang kedua, reka bentuk penyelidikan. Yang ketiga, penyelidikan etnoastronomi dan etnofalak. Yang keempat, analisis reka bentuk penyelidikan etnofalak dan seterusnya kesimpulan. Penyelidikan berkaitan Islam selalunya diperkatakan mempunyai keperluan yang tersendiri, terutamanya dari sudut matlamat, sumber dan alat-alat penyelidikan. Reka bentuk penyelidikan merupakan satu pelan tindakan yang logik dan berfungsi sebagai rangka perancangan kajian yang melibatkan semua proses secara keseluruhan untuk mencapai objektif kajian. Penyelidikan berkenaan hubungan ilmu falak dengan masyarakat Islam cenderung menggunakan reka bentuk penyelidikan etnoastronomi, yang mana perkara ini berbeza dari segi aspek matlamat dan juga sumber kajian. Oleh itu, timbul persoalan, apakah reka bentuk dalam kaedah penyelidikan Islam sedia ada? Yang kedua, bagaimanakah menjalankan penyelidikan yang mengkaji berkenaan etnografi dan falak? Yang ketiga, apakah komponen yang terdapat dalam reka bentuk penyelidikan etnofalak? Dan seterusnya, bagaimanakah matlamat, elemen dan langkah-langkah reka bentuk penyelidikan etnofalak? Bagi menjawab persoalan tersebut, terdapat 2 objektif kajian. Yang pertama, mengenal pasti reka bentuk penyelidikan, dan yang kedua, menganalisis matlamat, elemen dan langkah-langkah reka bentuk penyelidikan etnofalak. Reka bentuk penyelidikan penting kerana ia memberi pola dan menentukan kaedah pengumpulan data yang digunakan. Menurut YIN 2011, reka bentuk kajian merupakan satu pelan tindakan yang logik dan ia berfungsi sebagai rangka perancangan kajian. Seterusnya, Osman Lebar 2012 pula menyatakan penentuan reka bentuk kajian adalah bergantung kepada persoalan permasalahan kajian. Creswell 2007 pula menyatakan keseluruhan kajian yang dijalankan bermula daripada mengenal pasti permasalahan kajian kepada pembentukan persoalan kajian dan seterusnya membawa kepada pengumpulan data, analisis data dan penulisan laporan. Secara ringkasnya, reka bentuk penyelidikan merangkumi kepada beberapa komponen utama seperti tujuan, langkah-langkah dan sumber yang dirujuk. Seterusnya, pada bahagian ini akan menjelaskan secara ringkas berkenaan penyelidikan etnoastronomi dan etnofalak. Penyelidikan etnoastronomi mula diperkenalkan oleh Baiti 1973. Menurut beliau, istilah etnoastronomi merupakan istilah yang paling tepat bagi penyelidikan berkaitan astronomi yang berkait rapat dengan bidang tekstual, etnologi dan tafsiran ikonografi purba. Menurut Champion, penyelidikan etnoastronomi merupakan salah satu cabang kajian dalam astronomi budaya, yang mana penyelidikan ini menggunakan pengetahuan astronomi, kepercayaan atau teori untuk memberi inspirasi dan maklumat atau mempengaruhi ideologi dan pembentukan sosial atau mana-mana aspek tingkah laku manusia. Penyelidikan etnoastronomi tidak dapat dipisahkan dengan kajian berkenaan mitos kerana mitos dianggap sebagai salah satu sumber utama dalam penyelidikan etnoastronomi. Terdapat 4 tujuan utama
penyelidikan etnoastronomi dijalankan, iaitu yang pertama, bagi menentukan jika terdapat persamaan pengetahuan tradisi astronomi antara sesebuah kumpulan suku kaum tertentu dengan suku kaum yang lain. Yang kedua, bagi memahami setengah fenomena astronomi yang luar biasa oleh kumpulan suku kaum tertentu. Yang ketiga, bagi mengetahui asal-usul mitos sesuatu buruj yang telah dikesan. Dan seterusnya, yang keempat, membina semula cara hidup, teknik-teknik astronomi dan juga upacara agama. Penyelidikan etnofalak pula didefinisikan sebagai satu kajian berkenaan hubungan kepercayaan, budaya dan sistem sosial masyarakat tertentu berkenaan ilmu falak, yang mana penyelidikan ini dijalankan berdasarkan kepada kerangka tasawuf Islam dan juga Al-Quran dan hadis sebagai epistemologi kajian. Penyelidikan etnofalak dijalankan berdasarkan kerangka antropologi Islam, yang mana penyelidikan ini merangkumi kepada 4 asas utama iaitu tauhid, din, ummah dan syarah dan minhaj. Seterusnya, perbincangan diteruskan dengan analisis reka bentuk penyelidikan etnofalak. Berdasarkan analisis tersebut, terdapat 3 komponen utama reka bentuk penyelidikan etnofalak, iaitu yang pertama, matlamat, yang kedua, elemen-elemen dan yang ketiga, langkah-langkah. Matlamat reka bentuk penyelidikan etnofalak dilakukan ialah untuk mengkaji hubungan antara sistem sosial, kepercayaan dan budaya masyarakat tertentu berkenaan ilmu falak berdasarkan kerangka tasawuf Islam. Bagi bahagian elemen, terdapat 3 elemen utama, iaitu yang pertama, mempunyai hubungan tauhid manusia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, sumber maklumat penyelidikan tidak bercanggah dengan Al-Quran dan hadis. Dan seterusnya yang ketiga, mempunyai hubungan antara manusia dan juga alam. Bagi komponen langkah-langkah, terdapat 3 langkah utama reka bentuk penyelidikan etnofalak, iaitu yang pertama, langkah persediaan, yang kedua, langkah pengumpulan maklumat dan seterusnya, langkah pra-analisis. Carta tersebut menjelaskan secara terperinci berkenaan 3 langkah utama reka bentuk penyelidikan etnofalak. Bagi langkah yang pertama iaitu persediaan, perkara yang perlu dititik beratkan oleh penyelidik iaitu berkenaan pemilihan informan. Pada langkah tersebut, pemilihan informan tidak terhad kepada masyarakat kaum asli sahaja. Malah, ia boleh juga melibatkan kepada mana-mana masyarakat seperti golongan petani, golongan nelayan atau mana-mana masyarakat yang mempunyai sistem sosial mereka yang tersendiri. Bagi informan yang dipilih dalam kalangan bukan Islam, informan tersebut haruslah mempunyai atau memahami berkenaan kerangka Islam. Seterusnya, bagi langkah kedua iaitu langkah pengumpulan maklumat, terdapat 4 peringkat yang terdapat dalam langkah pengumpulan maklumat, iaitu yang pertama, peringkat pengenalan. Pada peringkat tersebut, penyidik akan memberi penjelasan kepada informan berkenaan tujuan penyelidikan tersebut dijalankan. Seterusnya, bagi peringkat temubual, antara soalan yang boleh ditemubual oleh penyelidik kepada informan ialah berkenaan soalan tentang nama-nama, asal-usul, mitos atau cerita-cerita rakyat di sebalik objek-objek langit yang diketahui oleh informan tersebut. Seterusnya, peringkat pengesahan maklumat. Pengesahan maklumat boleh dilakukan dengan melakukan semakan silang, iaitu mengesahkan data yang telah dikumpul semasa temubual kepada informan. Seterusnya, peringkat penutup. Penyelidik akan mengakhiri penyelidikan dengan mengucapkan terima kasih kepada informan. Seterusnya, bagi langkah pra-analisis. Langkah pra-analisis merupakan langkah yang penting dalam penyelidikan etnofalak. Tujuan ialah untuk mengenal pasti adakah terdapat istilah setiap maklumat yang diberikan oleh informan tersebut mempunyai unsur yang bercanggah dengan Al-Quran dan hadis, atau perkara-perkara yang dinyatakan oleh informan hanyalah satu budaya dan uruf masyarakat tersebut. Pada langkah ini, data akan disaring
dan hanya data yang menepati epistemologi Islam akan digunakan dalam penganalisan data yang sebenar. Kesimpulannya, terdapat 3 perkara utama yang boleh disimpulkan, iaitu yang pertama, reka bentuk penyelidikan etnofalak sesuai digunakan bagi mengkaji penyelidikan berkenaan masyarakat Islam. Yang kedua, reka bentuk penyelidikan etnofalak mempunyai komponen matlamat, elemen-elemen dan juga langkah-langkah. Seterusnya yang ketiga, reka bentuk penyelidikan etnofalak menjadikan Al-Quran dan Hadis sebagai sumber utama kajian. Sekian sahaja perbentangan saya pada hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Thank you to Ms. Nora Aida Atira Sulaiman for her presentation just now. So now we are going to move to the third presenter, which is it will be present by Dr. Rohani Desa from UniSHAMS with the topic of dasar Kementerian Kesihatan Malaysia terhadap penggunaan ubat-ubatan yang mengandungi bahan tidak halal. Satu analisa menurut perspektif syariah. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rohani binti Desa akan membentangkan sebuah artikel bertajuk Dasar Kementerian Kesihatan Malaysia terhadap penggunaan ubat-ubatan yang mengandungi bahan tidak halal, satu analisa menurut perspektif syariah. Pertamanya, marilah kita melihat apakah hukum berubat dengan ubat-ubatan yang mengandungi bahan tidak halal berdasarkan perspektif syariah. Ibnu Taimiyah berpendapat hukum berubat dengan ubat yang mengandungi bahan yang tidak halal adalah tidak sama dengan hukum yang mengharuskan memakan bangkai ketika kelaparan. Ini adalah kerana memakan bangkai ketika kelaparan terbukti hasilnya iaitu dapat menahan kelaparan dan seterusnya menyelamatkan kemusnahan nyawa. Sedangkan hasil memakan ubat yang mengandungi bahan yang tidak halal belum dipastikan kesan kesembuhannya. Syekh Muhammad Tahir Ashur menambah pendapat tersebut dengan mengatakan seandainya telah dibuktikan kajian tentang keberkesanan ubat yang mengandungi bahan yang tidak halal tersebut dalam menyembuhkan penyakit yang membahayakan nyawa, hukum berubat dengan ubat yang mengandungi bahan yang tidak halal boleh dikiaskan dengan situasi ad-darurah memakan bangkai sewaktu kelaparan, iaitu harus. Sekiranya tiada kajian yang membuktikannya secara pasti, tidak boleh mengkiaskan memakan ubat yang mengandungi bahan yang tidak halal dengan memakai bangkai sewaktu kelaparan. Begitu juga menurut jumhur ulama, tidak harus berubat dengan benda-benda yang diharamkan sama ada dimakan, diminum, menggunakan minyak atau gigi haiwan dan seumpamanya. Pendapat ini berdasarkan sabda Nabi SAW yang diriwayatkan daripada Ibnu Mas'ud yang bermaksud, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak menjadikan kesembuhan umatku daripada benda-benda yang diharamkan. Menurut Imam Nawawi dalam kitab Al-Majmu', hukum berubat dengan benda-benda najis selain arak menurut jumhur fuqaha adalah harus. Namun, keharusan tersebut hanyalah ketika ketiadaan ubat-ubatan daripada benda-benda yang halal dimakan. Walau bagaimanapun disyaratkan ubat daripada najis tersebut mestilah dipreskripsi oleh doktor Muslim yang profesional walaupun hanya seorang. Imam Syafi'i tidak mengharuskan makan penawar yang dibuat daripada daging ular atau disebut sebagai at-tiryaq kecuali dalam situasi ad-darurah sebagaimana hukum memakan bangkai. Mazhab Maliki dan Hambali juga berpendapat hukum berubat dengan bahan bernajis adalah tidak harus. Menurut Ibnu Sahnun, harus mengubati kecederaan dengan menggunakan tulang haiwan yang disembelih, tetapi tidak harus menggunakan tulang bangkai, tulang manusia, tulang babi dan tulang binatang yang tak boleh dimakan dagingnya. Sekiranya tulang bangkai tersebut digunakan untuk merawat kecederaan, maka menurut Imam Malik ianya tidak boleh dibawa sembahyang. Walau bagaimanapun, Ibnu Al-Majishun meringankannya dengan mengatakan bahawa boleh bersembahyang dengan tulang bangkai yang digunakan untuk merawat kecederaan. Menurut Ibnu Al-Arabi, tidak harus berubat dengan bangkai selagi masih ada benda-benda halal yang boleh dijadikan ubat. Sebahagian ulama mengharuskan berubat dengan bangkai sama ada menggunakan bangkai tersebut semata-mata
maupun dicampur dengan bahan yang lain. Sebahagian ulama Syafi'iyah pula mensyaratkan ubat yang mengandungi bangkai atau najis tersebut mestilah bercampur dengan bahan yang halal, manakala sebahagian lagi ulama Syafi'iyah tidak mensyaratkannya. Sementara hukum berubat menggunakan arak, para ulama telah bersepakat tentang pengharamannya. Bagaimanapun, menurut Khatib Ar-Ri, hukum berubat dengan arak adalah bergantung kepada tahap keperluan seseorang. Sekiranya keperluannya itu sampai ke tahap ad-darurah, maka hukumnya adalah harus sama seperti hukum seseorang yang terdesak memakai bangkai dan lain-lain yang diharamkan dalam situasi ad-darurah kerana memelihara keselamatan nyawa. Seterusnya, hukum berubat menggunakan ubat yang mengandungi dadah atau bahan kimia turut dibincangkan oleh ulama silam lantaran penyediaan ubatan yang bercampur bahan-bahan tersebut berlaku semenjak dahulu kala lagi, terutama dalam kes pelalian bagi tujuan pembedahan. Hukum asal penggunaan dadah adalah haram. Bagaimanapun, ianya diharuskan dalam perubatan apabila ia merupakan satu-satunya ubat dan atas dasar keperluan yang sangat mendesak. Darurat. Seterusnya, marilah kita melihat apakah dasar Kementerian Kesihatan Malaysia (KKM) terhadap penggunaan ubat-ubatan yang mengandungi bahan tidak halal. Meneliti penguatkuasaan undang-undang terhadap ubat yang mengandungi racun atau dadah, penulis mendapati ianya amat dititikberatkan dalam Kementerian Kesihatan Malaysia. Boleh dikatakan kesemua akta yang digunakan pakai dalam Kementerian Kesihatan Malaysia berkaitan peraturan ubat-ubatan adalah mengenai peraturan penyediaan, pengilangan, pengimportan, penjualan dan periklanan ubat-ubatan yang mengandungi racun atau dadah. Adalah sangat jelas implikasi undang-undang yang terkandung dalam Akta Dadah Berbahaya 1952, Akta Jualan Dadah 1952, Akta Racun 1952 dan Akta Ubat, Iklan dan Jualan 1956 dan terhadap mereka yang melampaui peraturan yang ditetapkan dalam akta-akta tersebut.
Okay. We would like to apologize for some inconvenience caused happened just now. So now we are going to proceed with the presenter number 3, which is Mr. Sabu Jami'u from ISDAF with the topics of preliminary thoughts on the state of Islamic research methodology. بسم الله الرحمن الرحيم أيها المستمعين الكرام السادات والسيدات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. In Nigeria, as some of us know, where Muslims are the majority. So in this country, according to National Universities Commission, NUC 2021, there are 45 federal universities, 53 state universities, 99 private universities, and 33 tertiary institutions across 36 states, a total of 278 tertiary institutions, but not all of them taking or offering Islamic studies. Out of this number, none of the universities taking or offering Islamic research methodology as a course to be specialized on. Coming to the world globally, according to World Population Review 2022, that is this year, there are more than 80 majority Muslim countries all over the globe, but only few of them taking Islamic research methodology as a course of study. I am Saba Jamilu Said by name, of Nigeria from Ahmad Bello University, a PhD student of prestigious Center for Islamic Development Management Studies, SDIF in bracket, USM, that is University Science Malaysia. I am here to present our abstract, but in form of slides, titled Preliminary Thought on the State of Islamic Research Methodology by me, Saba Jamilu Saidu, and Shahir Akram Hassan. Introduction. Islamic Research Methodology. The word Islamic is used to refer to anything that has total compliance with the commands of Allah subhanahu wa ta'ala. The word research is specialized study in a specific field according to the determined methodology or set of principles. While a research methodology is a process that leads a researcher into a specific and organized way in order to arrive at an authentic result. Islamic research methodology, according to Hassan, is a method of research that combines theological evidence of Aqli and Naqli, as well as the observed knowledge, and makes Islamic epistemology and philosophy a key step in the process of researching Islam and the Muslim. About the issue of Islamic research methodology, researchers right from the past and present contributed a lot in different areas of Islamic knowledge, such as belief, Islamic jurisprudence, mystical dimension, interpretation, tafsir, hadith, and philosophy. Also, contemporary Muslim scholars did the same and added more when they painstakingly developed the knowledge until it has become independent and a cardinal course of study, and later they coined another interesting course under Islamic studies domain called Islamic research methodology, which appeared to be valuable and substitute to its counterparts, that is conventional research methodology. They produce reasonable and tangible findings under Islamic research methodology, but even though there are some unbridled obstacles that halted the smoothness and development of the course, this paper identified, analyzed, and fittingly perused the obstacles, then lastly highlighted the relevant panacea to such menace. Yes, Islamic research methodology and overview. Okay, the process of writing under Islamic studies is not a new as opined by many scholars. For example, Al-Buti opined that the method and the process of writing under Islam exist for the century, particularly in the golden age of Islamic knowledge. Muslim researchers divided the scholars of golden age into layers according to their classes and the basis of their divisions. For example, Imam Abu Ya'la al-Hanbali wrote a book
called Tabaqat al-Hanabila, and Imam Muhammad bin Muhammad also write his own and called it Shadarat al-Nur al-Zakiyya fi Tabaqat Ulama al-Malikiyya, as well as Imam al-Zahidi write his own and called Tabaqat al-Fuqaha. The authors of these books explain that Muslim scholars, through sheer hard work and the power of their mighty pens, write different books on different subjects based on few Islamic research methodology. But the methodology then is not leveled with any name as it is now. Among these scholars who contributed to the field of pure Islamic area are four Imams: Imam Malik bin Anas, Imam Nu'man bin Bashir, Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris, and Abu Ahmad bin Muhammad Abu Muhammad. The contributions in that period exceeded to the field of sciences because Muslim scientists produce plentiful works or literature written in the area of sciences. For example, Muhammad bin Musa al-Khawarizmi and Ibn Sina as a few examples of those who contributed immensely to the development of sciences. Coming down to the modern period when the writings of the Islamic domain become an independent course of study and possess multiple dimensions, the contemporary Muslim researchers rendered their tremendous impacts to the development of the field.
Assalamualaikum. We are sorry for the technical problem happened just now. And we are going to proceed to the next presenter, which is Madam Roslinda Zalila Ahmad Rusli from UniSHAMS with the topics of kajian berkaitan amalan perakaunan, pengurusan di perusahaan kecil dan sederhana PKS dalam industri halal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya Ruslida Zaila binti Ahmad Rusli akan membentangkan kajian saya amalan perakaunan pengurusan di kalangan PKS di Malaysia. Kajian berdasarkan pelaksanaan amalan perakaunan pengurusan ini di kalangan perusahaan kecil dan sederhana semakin mendapat perhatian oleh ahli ilmuwan. Ini disebabkan perakaunan pengurusan boleh jadikan satu alat pengurusan yang berkesan kepada PKS untuk pastikan operasi perniagaan PKS berjalan dengan lebih efisien. Perakaunan pengurusan fokuskan pada dua aspek kewangan. Dua aspek penting dalam menjalankan perniagaan, aspek kewangan dan bukan kewangan. Terdapat beberapa elemen yang penting kepada PKS dalam pengenalan perniagaan seperti perancangan, kawalan dan pembuatan keputusan. PKS berusaha untuk membangunkan amalan perakaunan pengurusan yang sistematik, memandangkan PKS mempunyai sumber yang sangat terhad. Oleh itu, kajian berkenaan amalan perakaunan pengurusan mewujudkan satu jurang dalam literatur. Oleh sebab itu, kajian objektif kajian ini berpastikan untuk melihat amalan-amalan perakaunan yang dilaksanakan oleh PKS di mana kajian dilakukan ke atas PKS yang berlokasi di Kedah mengambil kira semua sektor PKS. Penulis untuk kajian ini adalah saya sendiri, Dr. Sajah Yaakob, Puan Suraya, Dr. Harunisa, Dr. Muhammad Bakir, Puan Farahiza dan Cik Dayang Nur Faizah. Secara pengenalannya, di peringkat global, perusahaan kecil dan sederhana PKS mewakili 90% perusahaan dunia dan memberikan sumbangan yang besar ke arah pembangunan ekonomi negara. PKS adalah usaha untuk sentiasa memberi sumbangan kepada pembangunan ekonomi negara seperti mana firma besar. PKS juga hadapi isu berkaitan kemampanan perniagaan disebabkan oleh globalisasi, kemajuan teknologi, persaingan pasaran yang sengit. Terdapat beberapa faktor yang akan memberi kesan kepada kelangsungan firma PKS ini. Antaranya, faktor yang dilihat penting adalah amalan perakaunan pengurusan. Berdasarkan kajian 2015, bagi pastikan sebuah perniagaan bertahan dalam pasaran, perniagaan perlu ambil kira maklumat kewangan serta bukan maklumat berkaitan dengan kewangan. Jadi, pengetahuan berkaitan perakaunan pengurusan boleh dianggap sebagai ilmu yang sangat penting bagi PKS untuk menyokong fungsi perniagaan PKS tersebut. Amalan perakaunan pengurusan merupakan satu alat pengurusan yang penting kepada fungsi pengoperasian PKS tersebut. Amalan perakaunan pengurusan juga bertindak sebagai sistem maklumat utama untuk proses maklumat yang cekap, bantu organisasi untuk menghadapi perubahan perturusan dalam peningkatan prestasi perniagaan. PKS berusaha untuk membangunkan amalan perakaunan pengurusan yang sistematik, memandangkan PKS mempunyai sumber yang sangat terhad berdasarkan kajian Ahmad dan Sabri pada 2016. Oleh itu, kajian berkenaan amalan perakaunan pengurusan mewujudkan satu jurang dalam literatur PKS. Objektif kajian ini untuk melihat amalan perakaunan yang dilaksanakan oleh PKS, di mana kajian ini dilakukan ke atas PKS yang berlokasi di Kedah, mengambil kira semua sektor PKS. Objektif kajian ini adalah untuk melihat amalan-amalan perakaunan yang dilaksanakan oleh PKS. Kajian ini dilakukan ke atas PKS yang berlokasi di Kedah dengan mengambil kira semua sektor PKS. Suratan karya dalam kajian ini akan membincangkan tinjauan literatur berkaitan perusahaan kecil dan sederhana, perakaunan pengurusan dan elemen-elemen perakaunan pengurusan. Pertama, perusahaan kecil dan sederhana. Pada dasarnya, PKS mempunyai pelbagai definisi. Tarifan definisi berbeza mengikut negara. Berbeza mengikut negara masing-masing, malahan definisi ini mempunyai beberapa kriteria tertentu. Boleh dikatakan satu tarifan khusus yang digunakan di seluruh dunia mendefinisikan PKS berdasarkan kajian pada tahun 2008. Definisi tersebut boleh dibezakan berdasarkan tiga sudut, iaitu definisi oleh institusi antarabangsa, definisi undang-undang negara dan definisi oleh industri. Di Kesatuan Eropah pula telah memberikan definisi mengenai PKS dan berdasarkan tarifan tersebut dikemas kini pada tahun 2003. Bilangan pekerja dan serta jualan tahunan ditakrifkan di Kesatuan Eropah.
Firma dalam Kesatuan Eropah diklasifikasikan PKS bila jualan tahunan kurang daripada 50 juta setahun, bilangan pekerja dalam firma kurang daripada 250 orang. Manakala Bank Dunia pula menggunakan 3 kriteria kuantitatif untuk mendefinisikan PKS, iaitu jumlah pekerja, jumlah aset dalam dolar Amerika dan jumlah jualan tahunan dalam dolar Amerika. Okay, takrifan PKS di Malaysia. Definisi PKS di Malaysia adalah definisi seragam diuruskan oleh Majlis Pembangunan PKS Kebangsaan, telah digunakan pakai oleh semua kementerian dan agensi, institusi kewangan dan pengawal sedia yang terlibat dalam program pembangunan PKS. Definisi yang baru bagi PKS yang telah ditetapkan berdasarkan mesyuarat MPPK ke-14, ianya merangkumi semua sektor iaitu perkhidmatan, pembuatan, pertanian, pembinaan, perlombangan dan pengeluarian. Jumlah jualan tahunan dan bilangan pekerja sepenuh masa adalah 2 kriteria yang digunakan bagi menentukan definisi dengan menggunakan asas atau seperti berikut. Bagi sektor pembuatan, PKS ditakrifkan firma mempunyai jualan tahunan tak lebih 50 juta atau bilangan pekerja tidak melebihi 200 orang. Manakala bagi sektor perkhidmatan dan sektor lain, PKS ditakrifkan sebagai firma yang mempunyai jualan tahunan tidak melebihi 20 juta atau bilangan pekerja sepenuh masa tak lebih 75 orang. Kita dapat lihat dari segi perbezaan tersebut antara pembuatan dan perkhidmatan sektor lain dari segi jualan tahunan dan juga bilangan pekerja. Perakanan pengurusan. Berdasarkan International Federation pada tahun 1998, merujuk perakanan pengurusan cabang perakanan yang memfokuskan kepada perancangan pentadbiran, penilaian dan pemantauan dalam sesebuah organisasi. Antara perakanan pengurusan yang merupakan subset kepada perakanan pengurusan yang merujuk kepada alat dan teknik-teknik yang direka bentuk untuk penambahbaikan fungsi operasi bagi memastikan organisasi capai prestasi yang optimum. Manakala berdasarkan takrifan SIMA, ianya adalah satu proses kenal pasti, mengukur, mengira, menganalisis, menyediakan, menginterpretasi dan komunikasi maklumat-maklumat digunakan oleh pihak pengurusan untuk rancang, menilai, memantau dalam sebuah entiti untuk pastikan penggunaan accountability yang sesuai dengan sumbernya. Dan beberapa kajian yang lepas juga mendefinisikan perakanan pengurusan sebagai pengeluaran pengalaman jangka panjang, teknik-teknik dalam menjalankan perniagaan. Pengurus perlu gunakan maklumat perakanan untuk pengurusan dalam proses pembuatan keputusan. Begitu juga dengan kajian yang dilakukan oleh Mr. Gorbel pada tahun 2016. Perakanan pengurusan dan PKS. Amalan perakanan pengurusan yang dilaksanakan dalam perniagaan akan dapat membantu memberikan maklumat asas dalam aktiviti perancangan, penilaian dan pembuatan keputusan. Begitu juga dengan kajian yang dilakukan oleh Maziri dan Mapurangga pada tahun 2017, berpendapat pengurus PKS perlu laksanakan amalan perakanan pengurusan untuk pastikan kejayaan PKS mereka. Begitu juga dengan beberapa kajian telah dilakukan berdasarkan elemen-elemen perakanan yang penting dalam firma perniagaan untuk pengurus dan pemilik dalam mengendalikan operasi perniagaan. Elemen-elemen perakanan pengurusan antara 3 elemen utama, perancangan, kawalan dan pembuatan keputusan. Dapatan kajian dalam kajian ini, 3 elemen perakanan pengurusan telah digunakan pakai dalam kajian ini. Keputusan yang diperolehi menunjukkan amalan perakanan pengurusan yang lebih digunakan oleh PKS adalah elemen pembuatan keputusan diikuti oleh elemen kawalan. Elemen yang paling kurang adalah perancangan. Daripada 5 belanjawan diberikan, hanya 3 belanjawan disediakan oleh responden. Penggunaan elemen kawalan adalah yang kedua tertinggi. Usahawan PKS dalam kajian ini lebih memilih untuk membandingkan pendapatan perniagaan semasa dengan tahun sebelum berbanding dengan elemen dalam kawalan ini. Penggunaan tertinggi dalam elemen pembuatan keputusan. Item analisis keuntungan produk merupakan amalan yang tertinggi digunakan dalam elemen ini. Ini adalah dapatan kajian yang kita dapat kenal pasti berdasarkan 3 elemen. Item-item yang terlibat dalam perancangan. Elemen yang pertama, elemen yang kedua kawalan dan juga elemen pembuatan keputusan. Dapat dilihat dari segi item-item yang terlibat dalam elemen untuk perakanan pengurusan ini. Kesimpulannya, amalan perakanan pengurusan merupakan satu alat yang sangat penting, perlu dilaksanakan oleh semua firma termasuk PKS
Dapatan kajian menunjukkan pelaksanaan amalan perakuanan pengurusan di PKS masih tahap sederhana. Dapatan kajian menunjukkan elemen yang popular digunakan elemen pembuatan keputusan. Yang paling sedikit adalah elemen perancangan. Situasi ini mungkin disebabkan kekurangan ilmu perakuanan pengurusan di kalangan pemilik PKS. Jadi, pihak-pihak yang berkepentingan perlu mengambil perhatian yang serius dalam mendedahkan pengurus PKS kepada ilmu perakuanan pengurusan. Iaitu saya tamatkan pembentangan saya. Terima kasih. Thank you, Madam Roslida Zalila, for her topic just now. And now we are going to move to the next presenter, which is Dr. Muhammad Sofi, also from UniSHAMS, with the topic, Are we ready to shift to cashless campus? Salam and good day to everyone. Today, I will present a concept paper titled, Are we ready to shift to cashless campus? Okay, for a start, many government and businesses around the world are aiming toward a cashless society by enacting rules and efforts that reduce the use of cash and promote the bulk of transactions to conducted electronically. So to adapt to the need of today's mobile customer and their shifting purchase behavior, several changes are needed. Thus, it is essential to explore at how UniSHAMS students respond to electronic payment transaction if this cashless mode of transaction is to be implemented. Therefore, the aim of this study is to investigate at the effect that affects student actual use of e-payment throughout the shift to the cashless environment. This paper proposed a conceptual model for investigating student actual use in e-payment in university transaction. The model underpins the technology acceptance model and the potential to incorporate some extra dimension to enhance the model into a framework that highlights the gap in the existing literature on the technology adoption. Okay, if we look into the actual cashless society, it should be acknowledged as a transaction toward in which cash is replaced with a digital representation. In other terms, cash is still around, but it only exists and is traded in digital form. If we look into Malaysia context, some of the government agencies as well as higher learning institutions, they want to shift away from conventional cash payment. The several cashless initiatives were rolled out in the phases where the use of note and coin is discouraged. So, this will allow everyone, particularly students, enough time to become familiar with the several cashless payment alternatives. Our study used UniSHAMS as the setting for the empirical study since a supporting infrastructure is needed for the e-payment system improvement. Currently, the UniSHAMS students pay their study and other fees in number of ways. Cash, bank transfer, ATM, and online banking are some of the options. Okay, let's take a quick look at our literature review. E-payment or electronic payment is the electronic transfer of payment value from a payer to a payee using an e-payment system that enable users to conduct online transactions via a different payment method such as electronic cash, credit card, and the debit card. Like in other countries, Malaysia is seeing an increase in popularity of e-payment flexibility among customer and retailer. Customer can shop, pay bill, and other services via digital means, including an e-wallet, a mobile phone, the internet, debit card, credit card, and electronic fund transfer. The e-payment offers a new gateway which customers will receive more richer and meaningful solutions as well as greater operational excellence. Past studies indicate that e-payment has several benefits, including cost saving, transparent transaction, convenient, and increased security. This advantage may drive to the global adoption of e-payment system. Despite all of the benefit of the e-payment, there are still challenges to overcome before they can be widely used. Some concern about security breach, which could result in cash loss, a lack of appropriate IT infrastructure, rule and regulation, and data information security among the main challenges.
As a potentially powerful payment option, the e-payment system definitely have both upside and downside. Clearly, cashless payment at the university benefits students, but they are significantly benefit university. By embracing cashless system across the campus community, university can dramatically reduce the operational and running costs. This study will follow a quantitative approach using a structured questionnaire on a selected target group of UniSHAMS students to collect data. The administration of questionnaire process will be conducted via online survey. A questionnaire was developed from past study where the items have been adjusted to reflect the study. We use a 5-point Likert scale to measure the level of respondent agreeableness on the statement posed to them. Due to time measure flow, we incorporate some extra dimension to enhance the model. Privacy and security as a dimension in the time model in this study. These dimensions have a major impact on user intention to use e-payment, and they could be used to predict student intention to use an e-payment system. These figures show the 5 dimensions in the process model, which are perceived usefulness, perceived easy of use, privacy and security, behavioral intention, and actual use. Cashless transactions have become an acceptable norm with the transformation and growth of payment system resulting in cashless society. Although the adoption of cashless transactions have been extensively researched in university campus, this study will be among the first to provide empirical evidence on the factor that influence the use of e-payment among UniSHAMS students, which is critical to streamlining the payment process. Further investigation may lead to improved approaches for all parties involved, thereby encouraging students to choose e-payment for their transaction. In essence, by preparing the student for the mindset of the fourth industrial revolution, this study will help UniSHAMS become acknowledged as one of the cashless campus and pave the road for the new digital society. Okay, that's all for this presentation. Thank you. Thank you to Dr. Muhammad Sofi for his presentation. Now we're going to move to the next presenter, which is Mr. Wan Muhammad Dayudin Helmi Wan Mohar from Kitab with his topic Potensi dan Peluang Pasaran Halal dalam Industri Global, Analisis Empirical Malaysia dan Indonesia. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa bihi nasta'in, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pertama kali saya ucap terima kasih kepada pihak penganjur yang memberi peluang kepada saya untuk berkongsi sedikit pengalaman dan juga penulisan pada Second International Multidisciplinary Conference of Muamalat 2022 INCEM dan Third Islamic Management Development Index pada tahun ini. InsyaAllah saya akan berkongsi kertas proceeding yang bertajuk Potensi dan Peluang Pasaran Halal dalam Industri Global. Satu analisis empirikal Malaysia dan Indonesia. Khususnya saya mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan penulis yang bersama-sama dalam menyediakan kertas ilmiah ini. Pemerhatian telah dibuat mengenai pertumbuhan pesat industri halal dalam beberapa tahun kebelakang ini dan dianggarkan bernilai sekitar $2.3 trilion. Pasaran halal telah muncul sebagai sektor pembangunan baru, mewujudkan potensi pasaran yang besar dalam ekonomi global. Industri halal juga telah meluaskan pasarannya kepada pengguna bukan Islam juga. So, kertas kerja ini bertujuan untuk menghuraikan realiti industri halal global
dengan melihat potensi dan juga peluang pasaran halal di peringkat dunia. Selain itu, ia juga mendedahkan faktor-faktor yang menentukan permintaan pasaran halal global, terutamanya di Malaysia dan juga Indonesia. Ia memfokuskan kepada wujudnya pasaran halal dan peluang untuk Malaysia dan Indonesia menjadi negara terkemuka bagi permintaan halal dunia. Metodologi kajian yang digunakan adalah data sekunder daripada penyelidikan yang telah diterbitkan dalam jurnal dan prosiding. Penemuan utama menemukan bahawa kadar KDNK Malaysia dan Indonesia adalah menyumbang kepada pengaruh signifikan yang positif terhadap pasaran halal. Kedua-dua negara ini mempunyai potensi dan peluang yang sama ke arah pasaran halal. Walau bagaimanapun, setiap negara menunjukkan kadar yang berbeza dalam kemungkinan perkembangannya bergantung pada masa dalam pasaran industri halal tersebut. Penyelidikan ini diharap dapat memberikan maklumat kepada penyelidik dan sarjana di masa hadapan, pengamal halal dan pengumbal dasar halal dalam membuat keputusan yang strategik mengenai pembangunan pasaran halal. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank you to Mr. Wan Muhammad Dayuddin for his presentation. And now we're going to move to the next presenter, which is Professor Madya, Dr. Yusuf Haji Osman from UniSHAMS, with the topics of evaluating reliability and validity of self-efficacy in the environment of halal product compliance behavior. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. And welcome everyone to second International Multidisciplinary Conference of Muamalat, INCEM 2022, and the third Islamic Management Development Conference, IMDEC 2022, with the theme Halal Services Industries, Developing Strategies, Resources, and Sustainability. And today we would like to present our paper entitled Evaluating Reliability and Validity of Self-Efficacy in the Environment of Halal Product Compliance Behavior. My name is Yusuf Haji Osman, and my co-author is Muhammad Saleh Sheikh Yusuf. Introduction. What is self-efficacy? According to Bandura, self-efficacy is people's belief in their ability to exercise control over their functioning and events that affect their lives. One's sense of self-efficacy can provide the foundation for motivation, well-being, and personal accomplishment. People develop their beliefs in efficacy through mastery experiences, vicarious experiences, social persuasion, and emotional states. And high self-efficacy links with numerous benefits to daily life, such as resiliency to adversity and stress, healthy lifestyle habits, improved employee performance, and educational achievement. And we believe that self-efficacy can be used as one of the independent variables in the environment of compliance behavior of halal products. So this study attests the validity and reliability of the self-efficacy construct that other researchers can adapt and adopt in their research in the environment of halal product compliance. This study assesses the measurement model to examine basic dimensions, validate the dimensions, and determine the number of dimensions for the self-efficacy product. Assessment of measurement model includes composite reliability and
average variance extracted to assess or to determine reliability and validity respectively. So this study assesses the measurement model of self-efficacy using PLS algorithm technique to validate the measurement model. So variables, this self-efficacy variable that pass this test can be used in the estimation of the structural model. Operational definition and measurement of self-efficacy. Self-efficacy refers to an individual's belief in their capacity and execute behaviors necessary to produce specific performance attainments. Self-efficacy reflects the confidence in the ability to control one's motivation, behavior, and social environment. So in the context of halal product compliance behavior, self-efficacy could be used as one of the variables that determine the compliance behavior in the context of halal industry, because it's considered as one of the significant variables that could be considered in the theoretical framework, because when someone has a high self-efficacy to comply with the halal product consumption, then they are more likely to adapt or to comply with the halal products. So in the measurement model, in the assessment of the measurement model, the reason why we do the assessment of the measurement model is, one, to determine the basic dimensions for the self-efficacy construct, and then to validate the dimensions and to determine the number of dimensions in the self-efficacy construct. Assessment of measurement model includes composite reliability and average variance extracted to determine reliability and validity respectively. So composite reliability is performed to examine the self-efficacy construct in terms of the internal consistency and reliability. On the other hand, estimating the average variance extracted evaluates convergent validity. A reliability test is significant and essential to determine consistency and stability of the items or the instruments that are to be measured. So this study suggests using PLSM, which prioritizes the items according to their reliability. And convergent validity, on the other hand, refers to how an item correlates positively with alternative items in the same construct, in this case, the self-efficacy construct. If the autoloadings of the items are high, then it means that the items have much in common which the construct captured. So if the autoloadings is greater than 0.708, then it is considered as statistically significant. If it is less than 0.708, we can consider removing it. And Hare suggested that researchers remove the items having autoloadings between 0.4 and 0.7 if deleting the items lead to an increase in the composite reliability and AVE. So the assessment of the measurement model of items in the self-efficacy construct, the measurement model indicates that all 5 items that we measured in the self-efficacy have autoloadings, and therefore the study retains all the items. As shown in a table, in this table 1, all the items of self-efficacy constructs, there are 5 items, SE1 through SE5, and the autoloadings are quite high, and the AVE is 0.521, composite reliability is 0.838. So the measurement model indicates that all the 5 items in the construct of self-efficacy have autoloadings, have high autoloadings to achieve the minimum of AVE, and composite
reliability. Therefore, these 5 items should be retained. Average variance extracted AVE and composite reliability for self-efficacy are 0.521 and 0.838 respectively, which shows that all items kept in the self-efficacy construct are valid and reliable. So in conclusion, we have tested the reliability and validity of the self-efficacy, and this study assesses the measurement model to examine basic dimensions for the self-efficacy construct, validate the dimensions, and determine the number of dimensions. Assessment of measurement model includes composite reliability and average variance extracted to assess reliability and validity, respectively. And we hope that future research in the field of halal product compliance behavior can adapt and adopt these 5 items. Okay, so these are the 5 items that we tested. Number 1, I can achieve all targets that I set. Number 2, items number 2, I can attain my targets, although achieving them is complicated. Item number 3, I believe that I can succeed if I put effort into it. And item number 4, although facing many problems such as financial problems, I can still achieve my targets. Item number 5, I'm confident I can do tasks effectively. Thank you very much, and I hope it will benefit us, inshallah, in future research regarding the halal product compliance behavior. Thank you very much. Thank you to Dr. Yusuf for his presentation just now. And now we're going to move to the next presenter, which is Madam Faizatul Haslianti Ghazali from UniSHAMS, with the topics of the wisdom of corporate reporting, discovering integrity in the world of gatekeeper. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, in this presentation, I would like to focus on the wisdoms of corporate reporting, discovering integrity in the world of gatekeeper. So, due to the concern of the fraud and corporate scandal, it became clear that the world demands to restructure the policy and procedures. Okay, in promoting the quality characteristics of human behavior, it is essential to demonstrate the integrity towards individuals, organizations, and profession. Okay, so as we know, the definition of integrity is doing the right thing through your words, actions, and belief when no one is watching. Okay, so having a high degree of integrity at work means that you are responsible for your actions and are trustworthy and reliable. Okay, so the integrity in corporate reporting, is a vital role, because they allow the stakeholders to trust the information they receive regarding the organization. Okay, so accountant is the gatekeeper for the organization who are able to act and trust if they are competent, independent, and willing to offer a point of view and act with integrity. So we know, the main functions of accountant is oversight. Means that is involved watchful and responsible monitoring of the affairs of the organization. So accountant, the roles of accountant is to monitor and to report everything regarding the organization's activities. Okay, so the objective of our paper is to develop the culture of integrity among gatekeeper accounting by the concentrating on the practice of reporting by Islamic financial institution. Okay, but it's roughly, for this presentation is just we conclude on our result for that. Okay, so what is integrity in accounting? So integrity is comprised the personal innocence of the wholeness deriving from honesty and consistent uprightness of the character. So having an accountant on board who possess a high level of integrity could protect company from the lawsuits. Okay, so the benefit of integrity
okay, in accounting. First is stability. Okay, we treat others fairly, and then second is safety. To promote an atmosphere of the open communications, and third is references, is to serve as a role model. Okay, and the mechanism of integrity. Okay, so we come up with the four mechanisms of integrity, okay, which is the reporting process. Okay, we have the drivers of organization integrity and reporting, and the last one is embedded integrity in organization. Okay, for the reporting process, okay, so when we focus on the corporate reporting, so reporting process must have the honest and trustful, okay, be fair, comply with the laws, promote community interests, and be open and adaptable. Okay, and then take corrective actions and consistency. Okay, so drivers of integrity is there are five drivers of organizational integrity. Okay, we have a leadership, strategy, policies, information, and culture. Okay, so it the integrity and reporting. Okay, so integrity towards reporting and governance, okay, is refer to the value, okay, which is compliance with law, transparency, honesty, truth and fair, and responsible. Okay, so how embedded integrity in organization? Okay, first is delivering value to the customer. Okay, second is investing for employees, and third is dealing fairly and ethically with the suppliers. Fourth is supporting the communities in which we work, and lastly is generating long-term value for shareholders. Okay, so we come with the results, okay, discussions of our paper. Okay, we come with the culture of the integrity. Okay, there's a four cultures of integrities. First is moral value. Okay, people with reporting responsible need to embrace honesty, trustfulness, and fairness. Okay, so when we come with the culture of integrity in the corporate reporting, uh, means that the accountant can have the responsibility, okay, which is they have to develop, okay, the honesty, trustfulness, and fairness. Okay, so second one is the motive. Okay, motives in reporting should be motivated, okay, by a desire to inform and allow recipients, okay, of the reports to make sensible decision rather than by self-interested goals. Okay, and third is commitments. Okay, those who report should have a commitment to the interests of the shareholders and other stakeholders to whom they are reporting and accept that they are accountable to them. Okay, so as an accountant, they need to have a commitment, okay, for uh, uh, commitment to the interest, okay, for the stakeholders and also the shareholders. Okay, so the quality. Okay, so as accountant, okay, they should have the quality. Okay, people who involved in reporting needs to be knowledgeable about reporting, objective and analytical, skeptical and persevering in satisfying themselves that what they are reporting reflects reality. Okay, courageous enough to resist pressures and capable of exercising independent judgment. Okay, so that's all for our presentation, and I mean that for our result, and anything that you want to ask us regarding the topic, so you shall contact me, okay, via my email. And thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you to Madam Faizia Tol for her presentation just now. And now we're going to move to the final presentation, which is from Dr. Rohana Ahmad from Kitab with the topics of volunteerism practice from Muamalat's perspective, the relationship between a helpful community, sustainable welfare, and spiritual prosperity.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. First of all, I would like to thank the organizers of the second International Multidisciplinary Conference of Muamalat 2022 and the third Islamic Management Development Conference 2022. And my deep appreciation to the team of authors from Pusat Muamalat and Sains Pengurusan Kitab Pulau Pinang. Today, what I'm going to talk about is volunteerism from the Muamalat perspective and its relationship in the community, in the welfare and well-being, as well as from the spiritual aspect. Ladies and gentlemen, when we talk about volunteerism, it is actually a complementary act in all beneficial practices in Islam. Volunteerism is also the backbone in appreciating the principled righteous values that will bring out the sincerity in every act and word. This is due to the fact that when a volunteer work is carried out, it is without expected or any expectation or any reciprocal expectation from the giver, which is in line with the Islamic faith that prioritizes the genuineness and sincerity. This paper will elaborate on the concept of volunteerism from Islamic perspective, which includes the highlights of the dalil that touches on the subject, as well as examples of the practices of the earliest generation of Muslims. In addition, it is also to highlight the challenges and constraints faced in carrying out the volunteerism commitment. Various solutions that help to enliven the activity by empowering the fardu kifayah in the community is also discussed. The involvement of all parties, such as government bodies, corporate bodies, non-governmental organizations, and individuals, is expected to strengthen these volunteerism activities and ensure the continuity of their implementation for the benefit of the religion, race, and nation. However, not many people are aware that volunteer work does not only have a high value in the religion, but it also has a role in building mental or spiritual health of an individual. Thank you. Thank you to Dr. Rohana Ahmad for her presentation just now. Ladies and gentlemen, as we had a problem during the presentations of Dr. Rohani Deisa just now, and now we are going to replay the video of her full presentation, the topic of dasar Kementerian Kesihatan Malaysia terhadap penggunaan ubat-ubatan yang mengandungi bahan tidak halal, satu analisa menurut perspektif syariah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rohani binti Desa akan membentangkan sebuah artikel bertajuk Dasar Kementerian Kesihatan Malaysia terhadap penggunaan ubat-ubatan yang mengandungi bahan tidak halal, satu analisa menurut perspektif syariah. Pertamanya, marilah kita melihat apakah hukum berubat dengan ubat-ubatan yang mengandungi bahan tidak halal berdasarkan perspektif syariah. Ibnu Taimiyah berpendapat hukum berubat dengan ubat yang mengandungi bahan yang tidak halal adalah tidak sama dengan hukum yang mengharuskan memakan bangkai ketika kelaparan. Ini adalah kerana memakan bangkai ketika kelaparan terbukti hasilnya iaitu dapat menahan kelaparan dan seterusnya menyelamatkan kemusnahan nyawa. Sedangkan hasil memakan ubat yang mengandungi bahan yang tidak halal belum dipastikan kesan kesembuhannya. Syekh Muhammad Tahir Ashur menambah pendapat tersebut dengan mengatakan seandainya telah dibuktikan kajian tentang keberkesanan ubat yang mengandungi bahan yang tidak halal tersebut dalam menyembuhkan penyakit yang membahayakan nyawa, hukum berubat dengan ubat yang mengandungi bahan yang tidak halal boleh dikiaskan dengan situasi ad-darurah memakan bangkai sewaktu kelaparan, iaitu harus.
Kiranya tiada kajian yang membuktikannya secara pasti, tidak boleh mengkiaskan memakan ubat yang mengandungi bahan yang tidak halal dengan memakai bangkai sewaktu kelaparan. Begitu juga menurut jumhur ulama, tidak harus berubat dengan benda-benda yang diharamkan sama ada dimakan, diminum, menggunakan minyak atau gigi haiwan dan seumpamanya. Pendapat ini berdasarkan sabda Nabi SAW yang diriwayatkan daripada Ibnu Mas'ud yang bermaksud, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala tidak menjadikan kesembuhan umatku daripada benda-benda yang diharamkan. Menurut Imam Nawawi dalam kitab Al-Majmu', hukum berubat dengan benda-benda najis selain arak menurut jumhur fuqaha adalah harus. Namun, keharusan tersebut hanyalah ketika ketiadaan ubat-ubatan daripada benda-benda yang halal dimakan. Walau bagaimanapun disyaratkan ubat daripada najis tersebut mestilah dipreskripsi oleh doktor Muslim yang profesional walaupun hanya seorang. Imam Syafi'i tidak mengharuskan makan penawar yang dibuat daripada daging ular atau disebut sebagai at-tiryaq kecuali dalam situasi ad-darurah sebagaimana hukum memakan bangkai. Mazhab Maliki dan Hambali juga berpendapat hukum berubat dengan bahan bernajis adalah tidak harus. Menurut Ibnu Sahnun, harus mengubati kecederaan dengan menggunakan tulang haiwan yang disembelih, tetapi tidak harus menggunakan tulang bangkai, tulang manusia, tulang babi dan tulang binatang yang tak boleh dimakan dagingnya. Sekiranya tulang bangkai tersebut digunakan untuk merawat kecederaan, maka menurut Imam Malik ianya tidak boleh dibawa sembahyang. Walau bagaimanapun, Ibnu Al-Majishun meringankannya dengan mengatakan bahawa boleh bersembahyang dengan tulang bangkai yang digunakan untuk merawat kecederaan. Menurut Ibnu Al-Arabi, tidak harus berubat dengan bangkai selagi masih ada benda-benda halal yang boleh dijadikan ubat. Sebahagian ulama mengharuskan berubat dengan bangkai sama ada menggunakan bangkai tersebut semata-mata maupun dicampur dengan bahan yang lain. Sebahagian ulama Syafi'iyah pula mensyaratkan ubat yang mengandungi bangkai atau najis tersebut mestilah bercampur dengan bahan yang halal, manakala sebahagian lagi ulama Syafi'iyah tidak mensyaratkannya. Sementara hukum berubat menggunakan arak, para ulama telah bersepakat tentang pengharamannya. Bagaimanapun, menurut Khatib Ar-Ri, hukum berubat dengan arak adalah bergantung kepada tahap keperluan seseorang. Sekiranya keperluannya itu sampai ke tahap ad-darurah, maka hukumnya adalah harus sama seperti hukum seseorang yang terdesak memakai bangkai dan lain-lain yang diharamkan dalam situasi ad-darurah kerana memelihara keselamatan nyawa. Seterusnya, hukum berubat menggunakan ubat yang mengandungi dadah atau bahan kimia turut dibincangkan oleh ulama silam lantaran penyediaan ubatan yang bercampur bahan-bahan tersebut berlaku semenjak dahulu kala lagi, terutama dalam kes pelalian bagi tujuan pembedahan. Hukum asal penggunaan dadah adalah haram. Bagaimanapun, ianya diharuskan dalam perubatan apabila ia merupakan satu-satunya ubat dan atas dasar keperluan yang sangat mendesak. Darurat. Seterusnya, marilah kita melihat apakah dasar Kementerian Kesihatan Malaysia KKM terhadap penggunaan ubat-ubatan yang mengandungi bahan tidak halal. Meneliti penguatkuasaan undang-undang terhadap ubat yang mengandungi racun atau dadah, penulis mendapati ianya amat dititikberatkan dalam Kementerian Kesihatan Malaysia. Boleh dikatakan kesemua akta yang digunakan pakai dalam Kementerian Kesihatan Malaysia berkaitan peraturan ubat-ubatan adalah mengenai peraturan penyediaan, penghilangan, pengimportan, penjualan dan periklanan ubat-ubatan yang mengandungi racun atau dadah. Adalah sangat jelas implikasi undang-undang yang terkandung dalam Akta Dadah Berbahaya 1952, Akta Jualan Dadah 1952, Akta Racun 1952 dan Akta Ubat, Iklan dan Jualan 1956 dan terhadap mereka yang melampaui peraturan yang ditetapkan dalam akta-akta tersebut. Akta Jualan Dadah 1952 bertujuan untuk mengawal dan membuat peraturan tentang pengimportan, pengeksportan, pengeluaran dan penjualan opium dan lain-lain dadah berbahaya. Akta
Akta Dadah Berbahaya 1952 adalah satu akta bagi membuat peruntukan selanjutnya yang lebih baik untuk mengawal pengimportan, pengeksportan, penghilangan, penjualan dan penggunaan candu dan beberapa bahan dan dadah berbahaya tertentu. Manakala Akta Racun 1952 pula bertujuan mengawal pengimportan, pemilikan, pengeluaran, penjualan dan penggunaan racun. Racun bermaksud bahan-bahan yang dinamakan dan disenaraikan di dalam senarai racun dan termasuk apa-apa campuran, penyediaan, solusi atau yang asli yang mengandungi bahan-bahan tersebut, apa-apa penyediaan atau bahan-bahan yang terkandung di dalam jadual kedua akta ini. Manakala Akta Ubat, Iklan dan Jualan 1956 pula adalah bertujuan mengawal dan melarang iklan-iklan yang merujuk kepada mana-mana barangan yang dikira boleh mempengaruhi kegunaan barang-barang tersebut sebagai ubat untuk tujuan merawat keadaan-keadaan teruk yang tertentu. Semua iklan-iklan untuk ubat-ubatan wajib mendapat kelulusan daripada Kementerian Kesihatan. Selain akta-akta yang disebutkan di atas, terdapat polisi yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia yang menggambarkan dasar Kementerian Kesihatan Malaysia yang tegas terhadap penggunaan ubat yang mengandungi racun atau dadah dalam ubat-ubatan, iaitu Polisi Malaysian National Medicine Policy MNMP, yang meletakkan salah satu matlamatnya ialah untuk memastikan ubat-ubatan yang dipasarkan untuk penjagaan kesihatan adalah selamat, berkesan dan berkualiti tinggi serta memenuhi keperluan kesihatan sejagat. Tiada satu pun daripada akta-akta mahupun polisi atau garis panduan yang diguna pakai oleh Kementerian Kesihatan Malaysia berkaitan kewajipan doktor atau farmaseutical berkaitan peraturan penggunaan ubat-ubatan yang mengandungi bahan tidak halal. Sebagai kesimpulan, bagi pihak Kementerian Kesihatan Malaysia, isu keselamatan penggunaan ubat-ubatan adalah sangat penting sehingga terdapatnya undang-undang dan dasar yang ketat dan jelas mengenainya. Sedangkan bagi pesakit Muslim, penggunaan ubat-ubatan yang halal dalam situasi bukan ad-darurah adalah sama penting dengan persoalan keselamatan. Dalam syariah, selain selamat, berkesan dan berkualiti, halal adalah syarat dalam menentukan sesuatu ubat itu boleh diaplikasikan kepada pesakit. Hanya pesakit yang berada dalam situasi ad-darurah sahaja yang membolehkan ubat-ubatan daripada sumber tidak halal diaplikasikan kepadanya, iaitu seperti situasi penyakit tersebut tiada alternatif ubat yang halal atau sukar mendapatkan yang halal atau situasi yang mengancam nyawa pesakit. Pelabelan ubat-ubatan kepada beberapa kategori akan memudahkan pemilihan ubat-ubatan oleh para doktor untuk dipreskripsikan kepada pesakit. Penguatkuasaan pelabelan halal akan memudahkan doktor mempreskripsi ubat-ubatan halal kepada pesakit dalam situasi penyakit yang mempunyai alternatif ubat-ubatan halal dan tidak halal. Dalam situasi tiada ubat-ubatan halal pula, para doktor boleh mempreskripsikan ubat-ubatan tidak halal sekadar keperluan pesakit sahaja. Pelabelan seperti mengandungi sumber ubat tidak halal, sebagaimana pelabelan ubat terkawal mungkin boleh digunakan sebagai pemberitahuan kepada pesakit terhadap kondisi ubat-ubatan yang mereka gunakan. Sementara ubat-ubatan yang mengandungi sumber eksipin tidak halal juga patut dilabelkan. Ini kerana ianya tidak boleh sama sekali diaplikasikan kepada pesakit Muslim kerana tiada pengecualian hukum haram terhadapnya. Sumber eksipin bukanlah ubat. Sebaliknya hanyalah bahan tambahan yang diguna untuk memproses sesuatu bentuk atau jenis ubat. Tanpanya, ubat masih boleh diaplikasikan kepada pesakit. Dalam hal ini, KKM sepatutnya bertegas menerusi akta, polisi atau garis panduan tentang larangan penggunaan sumber eksipin daripada bahan tidak halal lantaran terdapatnya alternatif sumber eksipin daripada bahan halal yang telah wujud pada masa kini. Penggunaan sumber eksipin daripada bahan tidak halal sepatutnya dilabelkan sebagai mengandungi sumber eksipin tidak halal agar doktor dapat menghindarinya daripada diaplikasikan atau dipreskripsikan kepada pesakit. Dah sampai masanya KKM menambah baik akta, polisi dan garis panduan berkaitan peraturan ubat-ubatan kepada beberapa penambahbaikan sebagaimana yang dibincangkan penulis di atas.
Sudah lama para doktor di Malaysia termasuk doktor-doktor Muslim mempreskripsikan ubat-ubatan yang mengandungi bahan tidak halal kepada pesakit-pesakit Muslim sekalipun dalam situasi mempunyai ubat alternatif yang halal atau pesakit tidak berada dalam situasi ad-darurah untuk diaplikasikan ubat-ubatan yang mengandungi bahan tidak halal tersebut. Dalam industri farmasutikal dewasa ini, kesemua pengeluar ubat perlu menyenaraikan kandungan dan kuantiti bahan-bahan yang terkandung dalam sesuatu ubat. Konsep taharra iaitu berusaha mencari atau mengenal pasti yang halal menjadi lebih mudah lantaran kemudahan semakkan senarai bahan dalam ubat telah disediakan oleh pihak farmasutikal. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, we have completed all 10 presentations by the presenters. Thank you to the participants and the presentation for the great presentations and topics. And may all of us benefit from the sharing topics. And now we would like to invite Dr. Rahayati Ahmad, the conference director, for the closing speech. Thank you. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh to all the participants. Now we are coming to the end of this conference. I'm Dr. Rahayati Ahmad, representing all the committees and the collaborators, UITM Merbok, ISDEF, Kitab and Undip. Would like to express our gratitude to all the participants who submitted and presented their wonderful idea and experience in this conference. I also would like to thanks Ministry of Higher Education for funding this conference. And inshallah, we will see you for the next conference. Thank you very much. Thank you, Alhamdulillah. Thank you, Dorahayati, for your speech just now. Ladies and gentlemen, the closing speech marked the end of our successful conference. Alhamdulillah. We are certain that everyone is satisfied with the learning you gain from the sessions. We would like to thank all of you, the speakers, the participants, the technical teams in charge of running the program, and not forgetting the obliging committee members. Thank you. I would like to apologize for the mistake, the hiccups that might occur in between. Final word from us. Take care and see you again. Inshallah next time. Assalamualaikum and jumpa lagi.